pastor, pelajar teologi, dan ahli gereja yang menyertai seminar bertajuk Penggenapan Wahyu dan Kesaksian. Gembira berjumpa Anda. Nama saya Min Tae Hong dan saya akan menjadi pengacara Anda pada hari ini. Semenjak 10 bulan, keseluruhan kepada kesaksian Perjanjian Baru dan Perjanjian Lama dan rahsia kerajaan syurga dijelaskan kepada seluruh dunia melalui seminar online Sinchonji. Ia adalah satu-satunya testimoni kebenaran tentang wahyu dan memberikan kegembiraan kepada pastor dan juga orang percaya yang mempunyai harapan kepada surga. Semenjak itu, banyak orang daripada seluruh dunia telah menunjukkan minat terhadap Gereja Sinchonji Yesus. Gereja Sinchonji Yesus telah berkembang pesat, juga melakukan graduasi setiap tahun dan terus memberikan kesaksian kepada seluruh dunia melalui seminar ini. Daripada seminar hari ini, firman yang diberikan kepada seluruh orang percaya yang harus diketahui akan disampaikan. Kita akan memberikan tentang wahyu di dalam buku wahyu diberikan oleh Liman Hee, yaitu pengurusi Sinchonji yang akan memberikan kesaksian bagi pihak Yesus. Mari kita berdoa bersama-sama sebelum kita bermula. Allah Bapa yang merupakan punca cahaya dan berkat, kami benar-benar berterima kasih kerana membenarkan kami penggenapan wahyu dan juga kesaksian seminar ini melalui Gembala Perjanjian Liman Hee yang telah melihat dan mendengar kepada penggenapan wahyu. Kami juga berterima kasih kerana pandangan dan kemurahan yang Kau berikan kepada pastor dan juga orang percaya di seluruh dunia melalui seminar Sinchonji ini. Ini adalah benar-benar bukti bahawa Tuhan dan Yesus dan juga Roh kebenar hanya bersama dengan 12 suku Sinchonji dan juga gembala yang dijanjikan. Jadi, biarlah seminar ini membangunkan semua orang percaya yang punya harapan kepada syurga dan juga menerima kehendak-Mu. Buka hati setiap pendengar dan membiarkan mereka merasai dan juga menerima firman-Mu dengan baik. Kami percaya bahawa Engkau akan menyertai kami melalui seminar ini dan kerana Engkau bersama kami pada hari ini, dan kami berdoakan ini dalam nama Yesus yang telah mati bagi pihak kami. Amin. Semua, apakah yang anda fikir? Kenapa hanya Sinchonji yang boleh memberikan kesaksian kepada wahyu dan juga nubuatan tentang yang tidak pernah diberikan sebelum ini? Ini kerana pengurusi Liman Hee yang merupakan gembala yang telah dipilih oleh Yesus bersama dengan Sinchonji. Pengurusi Lee akan menyampaikan kesaksian tentang Tuhan hari ini adalah seorang yang telah menerima naskah terbuka daripada Yesus dan telah melihat segala proses tentang nubuatan wahyu digenapi, di mana ia digenapi, dan dia merupakan gembala yang dijanjikan yang diarahkan oleh Yesus untuk memberikan kesaksian ini kepada semua gereja. Inilah sebab firman kesaksian ini bukannya diberikan oleh manusia, tetapi diberikan atas arahan Tuhan dan Yesus dan kehendak Tuhan yang telah dicatatkan dalam Alkitab. Tolong buka pintu hati anda apabila anda mendengar firman ini, dan saya berharap anda mempunyai masa yang sangat berharga untuk bersama Tuhan dan Yesus dan juga firman Tuhan. Kita jemput pengurusi Liman Hee sekarang. Tolong berikan tepukan yang gemuruh. Ya, salam kepada semua pastor di seluruh dunia. Apa kabar anda semua? Saya ialah Liman Hee dari Gereja Sinchonji. Hari ini, saya berdiri
di hadapan semua pastor. Dan untuk ini adalah memenuhi kewajiban saya. Saya berharap Anda faham akan semua ini. Saya tidak belajar ataupun tahu tentang teologi seperti pastor-pastor semua. Saya juga bukan adalah pastor dari sekolah teologi, tetapi saya adalah seorang petani yang bertani di luar bandar. Tetapi pada suatu hari, sebuah bintang yang sangat besar datang dan telah memimpin saya. Jadi saya telah berjanji dengan Tuhan dengan menggunakan darah dan menjalani kehidupan beriman saya. Saya tidak mempunyai kehidupan beriman sebelum ini, tetapi mengapa saya berdoa di pagi hari dan juga di petang hari? Kerana saya belajar berdoa daripada datuk saya pada masa yang lalu. Pernahkah Anda melihat peperangan Korea? Ianya adalah peperangan yang sungguh dahsyat. Dan saya juga telah pernah mengikut beberapa peperangan dan mengambil bahagian dalam peperangan. Dan kerana saya telah selamat dari peperangan, saya sangat bersyukur kepada Tuhan dan saya berdoa kepada Tuhan. Dan dengan pimpinan daripada bintang yang besar tersebut, saya mempunyai iman. Namun, saya tidak tahu apa Alkitab sebelum ini dan saya tidak mengerti apa yang di dalam Alkitab sebelum ini. Dan saya juga tidak mempunyai iman yang sebanyak Anda semua. Namun, ada sesuatu aspek yang unik di mana segala sesuatu yang harus dilakukan ialah Yesus, dia menggenapi semua nubuatan di dalam Wahyu. Dan pada masa itu, saya telah melihat Yesus telah memenuhi semua berdasarkan apa yang telah saya lihat di dalam Wahyu pasal 1. Dan oleh itu, dia telah menyuruh saya untuk menyaksikan semua ini dan bersaksi tentang semua yang telah saya lihat dan dengar. Jadi, saya tidak dapat mengelak daripada perkara ini dan menjadi utusan Yesus dan memberitahu tentang perkara ini kepada semua gereja. Dan juga saya sadar bahwa inilah pekerjaan yang harus saya lakukan. Dan sekarang saya ingin bersaksi tentang apa yang telah saya lihat dan apa yang telah saya dengar. Seperti yang kita tahu di dalam Alkitab, Tuhan telah membuat perjanjian setiap kali dia melantik seorang gembala. Kita tahu bahwa Tuhan telah membuat perjanjian dengan Adam, dia telah membuat perjanjian dengan Raja Salomo. Dan perjanjian yang telah dilakukan dengan Musa juga adalah sama. Dan Yesus, apakah perjanjian yang telah dibuat oleh Yesus di dalam perjanjian baru? Yesus juga telah membuat perjanjian yang baru. Yesus adalah seseorang yang telah muncul berdasarkan nubuatan di dalam perjanjian lama. Dan perjanjian Yesus adalah perjanjian yang baru. Dan semua ini kita boleh lihat di dalam Lukas pasal 22 ayat 20 mengatakan bahawa Yesus dia telah membuat perjanjian yang baru. Kemudian, apakah perjanjian baru yang telah dibuat oleh Yesus ini? Ianya adalah tentang nubuatan di dalam buku Wahyu yang akan digenapi. Ini apa yang Yesus katakan berdasarkan perjanjian lama. Ini adalah perjanjian baru yang dimaksudkan. Kemudian Yesus bernubuat bahawa buku Wahyu dan kemudian Yesus memenuhi ini pada
kedatangannya yang kedua. Dia akan datang dan menggenapi buku Wahyu pada kedatangannya yang kedua. Dan ianya telah digenapi berdasarkan nubuatan. Dan kita tahu bahwa terdapat seseorang yang akan melihat dan mendengar tentang semua penggenapan ini. Oleh itu, saya ingin berkata-kata tentang semua ini kepada Anda semua. Saya, dari perspektif keagamaan, saya adalah bukan seseorang, tetapi untuk memenuhi kewajiban saya ingin menyaksikan tentang kesaksian yang telah saya lihat dan dengar kepada Anda semua. Jadi saya sangat menghargai sekiranya Anda mahu mendengar apa yang ingin saya katakan. Semua yang saya katakan ini bukannya dibuat-buat. Ini adalah berdasarkan apa yang saya lihat dan juga apa yang saya dengar. Buku Wahyu ini adalah buku nubuatan. Nubuatan adalah perjanjian yang dilakukan sebelum ianya berlaku, bukan? Ini adalah nubuatan. Nubuatan adalah sesuatu yang dijanjikan untuk berlaku. Tetapi apa yang ingin saya saksikan sekarang adalah nubuatan yang dikatakan ini. Dan juga menyaksikan tentang penggenapan daripada nubuatan ini. Mengapa? Kerana saya telah menyaksikannya. Tidak ada orang di bawah syurga ataupun di dalam syurga tahu tentang buku Wahyu ini. Mengapa? Kerana Tuhan menulis buku Wahyu ini dan kerana Tuhan yang telah rekodkan dan juga memeterainya dengan 7 meterai. Jadi siapa yang tahu tentang ini di syurga ataupun di bumi? Tidak ada satu orang pun yang dapat membuka buku ini. Jadi Tuhan memegang buku ini di dalam tangannya selama 2000 tahun, maaf. Dan kemudian dia memberikannya kepada anaknya, yaitu Yesus di dalam Wahyu pasal 5. Yesus yang telah menerima buku ini telah membuka 7 materai di dalam Wahyu pasal 6. Kata-kata yang saya katakan ini, tolong periksanya. Tolong periksa adakah testimoni yang saya berikan ini palsu ataupun benar. Namun, sekiranya kita melihat di dalam Wahyu pasal 1 hingga pasal 22 dan juga lihat di dalam Wahyu pasal 22 ayat 8, kita boleh lihat bahwa Yesus menggenapi semua yang di dalam Wahyu. Sekiranya saya tidak pernah melihat semua ini, maksudnya saya adalah pembohong, bukan? Saya bukan pembohong, saya tidak berbohong. Saya telah melihat kesemuanya satu persatu. Dalam semua 22 bab di dalam buku Wahyu, Yesus mengatakan di dalam Wahyu pasal 22 ayat 16 untuk pergi ke gereja-gereja untuk menyaksikan apa yang telah saya lihat dan apa yang saya dengar. Ini adalah apa yang saya sedang buat sekarang. Ini adalah apa yang saya lihat dan apa yang saya dengar. Jadi, saya ingin mengatakan tentang apa yang telah saya lihat dan apa yang saya dengar. Para pastor, tolong dengar apa yang saya cuba katakan kerana saya hanya memberi kesaksian tentang apa yang saya lihat dan apa saya dengar. Jadi saya dengan rendah diri ingin merayu kepada Anda semua untuk mendengar dan melihat semua ini dengan teliti berdasarkan apa yang saya katakan. Saya juga ingin mengatakan kepada Anda, apabila Yesus telah memulakan pekerjaan wahyu, Dia telah memilih saya untuk memberitahu saya tentang realiti wahyu. Namun pada hari ini, pada kedatangan Tuhan yang kedua, Yesus tidak datang di dalam bentuk daging, tetapi Dia datang dalam bentuk roh. Seperti yang kita tahu dalam Wahyu pasal 1 ayat 17 hingga 20. Bentuk Yesus adalah dalam bentuk roh.
bukan dalam bentuk daging. Jadi Yesus telah memilih 7 bintang dan dia telah menghantar 7 utusan ini di dalam Wahyu pasal 2 dan 3. Tetapi apa yang 7 utusan buat adalah seperti yang kita tengok di dalam Wahyu 2 dan 3. Walaupun berdasarkan kehendak Yesus, 7 bintang ini telah melakukan dosa. Dan juga pasta-pasta yang milik setan adalah merujuk kepada pengikut Nikolaus. Mereka telah masuk ke dalam kemah suci. Dan 7 bintang ini tidak menyadari bahawa pasta-pasta milik setan ini telah masuk ke dalam kemah suci. Dan mereka berdosa kerana ini. Dan dosa-dosa mereka telah direkodkan di dalam Wahyu pasal 2 dan pasal 3. Dan semua ini kita boleh lihat juga di dalam Wahyu pasal 1 ayat 9. Kita tahu bahawa Yesus datang kepada seseorang untuk memberitahu tentang apa yang terjadi. Dan kita boleh lihat di dalam Wahyu pasal 1 ayat 19 hingga 20. Ini telah diterangkan. Dan adanya 7 kaki pelita emas, adanya 7 utusan. Ini adalah 7 bintang. Semua ini telah diterangkan. Dan setelah semua ini telah ditunjukkan di dalam Wahyu 2 dan 3, apa yang Yesus telah katakan, apa yang Yesus suruh saya buat, dia suruh saya untuk menulis surat-surat. Walaupun saya menulis surat-surat tersebut, dan kandungan dalam surat-surat tersebut adalah sebenarnya daripada Yesus, dan saya telah menghantar surat untuk menyuruh 7 bintang untuk bertobat, dan juga saya telah bertarung dengan pengikut Nikolaus, dan juga mengatasi mereka. Dan apakah yang akan diberikan sekiranya kita dapat mengatasi? Kandungan di dalam Wahyu pasal 2 dan 3 adalah tentang apa yang telah disuruh oleh Yesus. Jadi saya telah menghantar surat kepada 7 utusan. Namun, adakah 7 utusan tersebut percaya kata-kata Yesus? Tidak, mereka tidak. Mereka tidak bertobat dan mereka tidak percaya. Terdapat satu suara dari syurga di dalam Wahyu pasal 4 ayat 1 mengatakan, naiklah ke sini. Namun, tubuh fizikal tidak dapat naik. Adakah anda fikir bahawa tubuh fizikal saya yang naik ke atas? Tidak. Yang naik ke atas adalah rohani saya, roh saya. Dan saya telah dipanggil untuk naik ke atas. Dan saya telah melihat banyak roh-roh bekerja di dalam organisasi syurga. Dan juga saya melihat mereka sangat laju seperti kilat. Mengapa semua ini berlaku? Kerana Tuhan yang bernubuat tentang wahyu dan dia yang akan menggenapinya juga. Dan saya telah melihat struktur organisasi syurga. Dan organisasi syurga, roh-roh yang bekerja di dalamnya sangat laju. Mereka bekerja seperti kilat. Dan juga terdapat suara yang besar, laungan yang besar seperti gemuruh. Andakah anda faham semua ini? Sekalian, semua ini direkodkan di dalam Wahyu dan kita boleh lihat di dalam Wahyu pasal 4 ayat 8. Semua ini disaksikan di dalam Wahyu pasal 4. Tuhan mempunyai buku yang telah dimaterai dengan 7 materai. Tetapi, buku ini tidak dapat dibuka, tidak dapat dilihat pun di dalamnya. Semua ini kita lihat di dalam Wahyu pasal 5 ayat 3. Kerana buku ini tidak dapat dibuka, saya sangat sedih dan saya menangis. Namun ada
satu daripada para tua-tua berkata kepada saya bahawa Yesus akan membuka materai-materai buku tersebut. Dan pada masa itu hati saya sangat lega. Ya, saya sangat lega. Dan kemudian buku yang dimaterai dengan 7 materai ini telah diambil oleh Yesus. Dan apabila Yesus mengambilnya dan roh di sekeliling takhta Tuhan, mereka telah sujud menyembah Tuhan. Beginilah ia direkodkan. Namun, apa yang berlaku kepada 7 materai? Buku yang dimaterai dengan 7 materai yang telah diambil dari tangan Tuhan. Ini kita boleh baca di dalam Wahyu pasal 6. Dan kita boleh lihat dalam Wahyu pasal 6 ada kuda dan juga ada penunggangnya muncul. Setiap kali Yesus membuka materai satu persatu. Ya, semuanya muncul. Mereka muncul dengan membawa pedang, membawa panah. Ya, semuanya muncul. Apa mereka lakukan apabila ianya muncul? Ini adalah 4 makhluk hidup. 4 makhluk hidup ini adalah bala tentera. Dan mereka melakukan pekerjaan yang Tuhan suruh mereka lakukan. Apa yang mereka lakukan? Ia adalah penghakiman ke atas umat pilihan Tuhan. Kemudian, ianya bukan penghakiman terhadap pemusnah ataupun orang yang melawan, tetapi ianya penghakiman terhadap pengkhianat. Mereka yang mengkhianat Tuhan, yaitu mereka yang di dalam Wahyu pasal 2 dan 3. Dan dalam arti kata lain, ianya adalah penghakiman ke atas pengkhianat, yaitu umat pilihan Tuhan. Mereka dihakimi kerana dosa-dosa mereka di dalam Wahyu pasal 2 dan 3. Bukankah ianya adalah demikian? Pada masa penghakiman ini, matahari, bulan dan bintang mereka telah menjadi gelap dan mereka telah jatuh. Kita boleh lihat di dalam Kejadian pasal 37, matahari, bulan dan bintang adalah merujuk kepada umat pilihan Tuhan, yaitu orang Israel. Dan kita tahu bahawa matahari, bulan dan bintang yang telah jatuh ini adalah merujuk kepada umat pilihan Tuhan yang telah mengkhianati Tuhan dan akhirnya mereka dihakimi. Mereka sebelum ini berada di dalam syurga. Namun kerana mereka berbuat dosa dan mereka dihakimi, dan kerana itu mereka menjadi gelap dan mereka menjadi jatuh. Ini sebab mengapanya Yesus menggunakan 4 makhluk hidup untuk menghakimi mereka ini. Siapa yang melantik 7 utusan ini? Siapa yang melantik 7 bintang ini? Yesus yang melantik mereka dan Yesus yang menghakimi mereka juga. Ini adalah kandungan yang kita boleh lihat di dalam Wahyu pasal 6. Dan kemudian dari perspektif Tuhan, kita tahu bahawa matahari, bulan dan bintang telah jatuh dan tidak ada apa-apa lagi yang tinggal. Bukankah ianya telah lenyap? Jadi, apa yang terjadi selepas itu? Jadi, selepas itu sebenarnya harus ada pekerjaan penuaian. Tetapi, siapa yang akan dituai? Dan adakah orang yang dituai adalah orang yang lahir daripada benih setan? Tidak. Yang dituai adalah orang yang dari benih Tuhan. Jadi, orang-orang harus dituai. Dan adanya pekerjaan pemateraian selepas itu. Dan 144,000 orang harus dimaterai. Dan kerana ada 12,000 orang di dalam setiap 12 suku, mereka adalah sebenarnya 144,000 orang yang telah dimaterai. Dan ini telah dinubuatkan. Dan ianya harus digenapi. Mereka bukannya muncul begitu sahaja. Mereka muncul ke hasil daripada penuaian dan pemateraian.
terdapat 12,000 orang di dalam setiap suku, dan kita tahu 12 darab 12,000 ianya adalah 144,000. Firman Tuhan yang telah diberikan harus kita periksa betul-betul. Bukannya kita menuduh seseorang adalah ajaran sesat dengan begitu sahaja tanpa bukti. Apakah maksud Perjanjian Baru? Perjanjian Baru yang akan digenapi adalah buku Wahyu. Ini adalah Perjanjian Baru. Namun, ini harus digenapi, bukan? Perjanjian Baru harus dilakukan kerana ianya dijanjikan untuk berlaku, dan itu sebabnya mengapa saya berkata-kata tentang Wahyu ini. Apa yang saya katakan ini adalah tentang Perjanjian Baru, Wahyu, dan kerana saya berkata-kata tentang apa yang berlaku pada hari ini. Apa yang baiknya sekiranya saya katakan tentang sesuatu yang belum digenapi? Sekiranya ianya tidak digenapi, bukankah ianya bermaksud Yesus adalah pembohong? Tidak, kerana semua ini sudah digenapi, dan inilah yang saya lakukan sekarang, sebab saya ingin Anda tahu tentang ini. Itu kerana saya bersaksi tentang ini. Adakah Anda faham? Apabila sahaja firman Tuhan diterangkan, Anda yang harus periksanya dengan menggunakan Alkitab. Bukankah demikian? Jadi, ya, terdapatnya penuaian di mana adanya syurga pertama, bumi pertama, merekanya akan lenyap, dan selepas itu akan ada pekerjaan penuaian dan juga pemateraian supaya mereka boleh dibina dan dicipta sebagai kerajaan Tuhan yang baru. Jadi apa yang akan berlaku kepada 144,000 orang ini? Akan ada kesengsaraan yang dahsyat selepas itu. Selepas 144,000 orang digenapi, akan adanya kesengsaraan yang dahsyat. Kesengsaraan yang dahsyat akan muncul. Oleh itu, apabila kesengsaraan yang dahsyat muncul, maksudnya kita boleh lihat bahwa janji Tuhan yaitu tentang 144,000 orang yang dinubuatkan akan muncul. Ini telah dikatakan di dalam Matius pasal 13 ayat 30, di mana adanya benih Tuhan dan benih setan ditabur dan mereka akan bertumbuh, dan pada akhir zaman kedua-duanya akan tumbuh. Tetapi dikatakan pada kedatangan Yesus yang kedua, orang yang lahir dari benih Tuhan mereka akan dituai. Dan 144,000 orang di dalam Wahyu pasal 7, tidak kira berapa banyak pun kita cuba saksikan, sekiranya seseorang tidak percaya, ianya tidak berguna juga. Dan sekarang, saya dengan yakinnya boleh bersaksi tentang semua ini, dengan keyakinan, kerana saya telah menyaksikan semuanya. Jadi 144,000 orang ini adalah orang yang hebat, bukan? Mengapa mereka hebat? Kerana mereka lahir daripada benih Tuhan, bukan dari benih setan. Sekiranya kita lihat di dalam Matius pasal 13, kita tahu bahwa orang yang lahir dari benih Tuhan, merekanya akan dituai dan dimaterai dengan firman Tuhan. Bukankah ini adalah tentang cop mereka dengan firman Tuhan? Ini adalah pekerjaan Wahyu yang dikatakan, yaitu tentang mematerai mereka dengan perkataan Wahyu. Dan juga membina dan mencipta mereka berdasarkan nubuatan di dalam buku Wahyu. Dan pekerjaan ini adalah tentang pekerjaan penciptaan semula kerajaan Tuhan.
Mengapa semua Anda tidak percaya dengan firman Tuhan? Sekiranya Anda tidak percaya semua ini, adakah Anda adalah orang yang dilahirkan baru? Bolehkah Anda melihat syurga? Saya tidak dapat mengatakan semua butiran dengan begitu lengkap sekali dalam masa yang sekejap. Dan kita tahu bahwa ada kerajaan Tuhan kerana syurga lama, bumi lama telah lenyap. Dan juga direkodkan di dalam Wahyu pasal 21 bahwa kerajaan Tuhan akan datang. Bukankah kita harus mengambil berat tentang perkataan ini, tentang firman ini? Wahai semua, Anda dan saya harus bertanya tentang ini. Siapakah saya berdasarkan Alkitab? Siapakah saya berdasarkan Alkitab? Betul-betul. Adakah saya dicipta berdasarkan Alkitab? Pernahkah Anda berfikir tentang ini? Sekiranya kamu tidak tahu, itu adalah masalah yang lain, bukan? Persoalannya, adakah saya dicipta berdasarkan Alkitab? Kerana itu, seseorang harus dicop dan dimaterai dengan firman dan diciptakan berdasarkan firman Tuhan, yaitu Alkitab. Dengan mengatakan, adakah seseorang dapat masuk ke kerajaan syurga berdasarkan pemikirannya sendiri? Itu kerana ini adalah sebabnya mengapa orang yang dicipta berdasarkan Alkitab dan mereka yang dimaterai dengan firman, mereka adalah 144,000 orang. Kemudian, apa yang akan berlaku selepas ini? Yaitu kesengsaraan yang dahsyat. Berapa dahsyatkah ia? Ianya kerana kesengsaraan yang dahsyat akan berlaku. Kita tahu bahwa musim coronavirus yang dulu, ianya bukan berlaku di satu tempat saja, tetapi di kebanyakan tempat. Ianya berlaku secara global yang memberi impak terhadap satu global. Situasi ini bermula dengan virus corona yang mengganggu satu global. Dan kesengsaraan yang dahsyat mengambil tempat selepas itu. Mungkin kita berfikir, bila kesengsaraan yang dahsyat ini berlaku? Dan yang keluar dari kesengsaraan yang dahsyat itu adalah lautan manusia berjubah putih yang akan diselamatkan. Sekiranya seseorang dicipta berdasarkan Alkitab dan dimaterai dengan firman Tuhan, ianya dapat diselamatkan. Dan mereka ini adalah lautan manusia berjubah putih. Dan siapa yang mengambil bahagian dalam keselamatan asal dari syurga? Yaitu 144,000 orang dan juga lautan manusia berjubah putih yang keluar dari kesengsaraan yang dahsyat. Dan bila kita lihat di dalam Alkitab, hanya mereka yang akan diselamatkan, 144,000 orang dan juga lautan manusia berjubah putih. Jadi berdasarkan Alkitab, tolong jawab semua ini. Ini bukan tentang memalukankah, tentang apa-apa, tetapi ini berkata-kata tentang syurga dan neraka. Bukankah ini semua yang harus kita tahu? Ya, kita harus tahu tentang ini. Di ladang Tuhan, ada 2 benih yang ditanam. 1 benih Tuhan, 1 benih setan. Ianya telah direkodkan bahwa orang yang lahir dari benih Tuhan akan dituai, tetapi orang yang lahir dari benih setan, mereka tidak akan dituai. Mereka ini, benih-benih ini akan bertumbuh. Dan kamu harus berfikir, adakah kamu telah dituai ataupun tidak? Adakah saya membina kebohongan tentang ini? Tidak. Saya tidak berbohong tentang ini. Saya boleh berkata-kata tentang ini kerana saya telah menyaksikan kesemuanya. Saya telah melihat fakta dan juga saya telah melihat realiti tentang perkara ini. Tidak kira berapa banyak pun orang memberi kata-kata kebohongan, Tuhan sentiasa mempunyai
kekuasaan yang besar. Tuhan telah menyuruh kita untuk jangan menambah ataupun menolak maksud daripada firman Tuhan. Siapa yang menambah ataupun mengurangkan perkataan daripada firman, mereka akan masuk ke dalam neraka. Tetapi apa yang saya katakan kepada Anda semua pada hari ini, ianya adalah tentang apa yang saya saksikan dan saya tidak menambah ataupun mengurangkan apa-apa pun dari perkataan di Alkitab. Bukankah kita harus fikirkan, adakah saya adalah sebahagian daripada 184,000 orang? Adakah saya sebahagian daripada lautan manusia berjubah putih? Bukankah kita harus berfikir tentang ini? Kita harus berfikir, adakah saya adalah sebahagian daripada orang milik Tuhan ataupun orang milik setan? Dan kita tahu bahwa ada pastor-pastor palsu yang memberikan kebenaran palsu. Para pastor, tolong jawab persoalan ini. Berapa banyak pastor-pastor di Yerusalem pada zaman kedatangan Yesus yang kedua telah menganiaya Yesus? Bukankah mereka membunuh Yesus pada penghujungnya? Bukankah kita juga harus berhati-hati supaya kita tidak membunuh orang yang milik Yesus? Tidak kira siapapun Anda, kita harus percaya dan juga kita harus menyimpan firman Tuhan di dalam hati kita. Bukankah ini benar? Itu karena apa yang saya katakan pada hari ini saya harus katakan kepada Anda semua. Siapa yang dibuang keluar yang di dalam Wahyu 6, kita boleh lihatnya juga di dalam Wahyu pasal 8 dan Wahyu pasal 9. Mereka ini sebenarnya mati secara rohani. Dan buku yang telah dibuka telah dibawa oleh malaikat dari syurga. Dan malaikat ini mempunyai kakinya satu di laut, satu di darat. Adakah laut tersebut laut Pasifik? Maksud satu kaki di darat, satu kaki di laut adalah ini kita boleh lihat di dalam Alkitab, dan malaikat ini telah proklaim tentang wahyu dengan laungan yang kuat. Dan wahyu adalah firman Tuhan. Dan sekarang saya laungkan tentang ini dengan laungan yang kuat. Dan gembala yang telah dijanjikan telah menyaksikan semua ini dan melihat semua ini. Saya tidak tahu dan buku ini telah diberikan oleh malaikat kepada seorang pastor, dan juga buku ini telah dimakan oleh seorang pastor yang dijanjikan dan masuk ke dalam perut pastor tersebut. Dan firman yang keluar daripada mulut saya adalah firman daripada Alkitab. Bukankah ianya dari perut saya juga? Jadi apa yang dikatakan oleh malaikat ini? Dia mengatakan bahwa pastor yang memakan buku ini harus bernubuat semula tentang firman wahyu kepada semua orang. Para pastor, apa sahaja kesnya, Anda harus mendengar testimoni daripada seseorang yang telah memakan buku wahyu, bukan? Sesiapa yang melawannya adalah seseorang yang melawan kehendak Tuhan. Bukankah ini benar? Tolong fikirkan tentang ini. Pada masa lalu,
Yesus juga telah mengambil buku seperti yang di dalam Yehezkiel pasal 3 dan memakannya. Kemudian Matius pasal 15 ayat 24 pun mengatakan tentang ini. Jadi, tidak mendengar firman Yesus adalah sama seperti tidak mendengar Tuhan. Jadi situasi yang sama berlaku pada masa ini. Jadi orang yang tidak mendengar perkataan daripada seseorang yang menerima buku wahyu adalah sama seperti tidak mendengar Yesus. Jadi para pastor, apa yang Anda fikirkan tentang ini? Tolong beritahu saya. Seperti ini, saya telah menyaksikan kandungan yang sama, dan kemudian buku yang terbuka diberikan, dan juga terdapat rod pengukur telah diberikan, dan juga saya telah diberitahu untuk pergi mengukur. Dan measuring rod ini adalah sesuatu alat untuk mengukur iman orang percaya. Ianya bukan untuk mengukur bangunan, mengukur benda yang fizikal, tetapi ianya sebenarnya untuk mengukur iman orang percaya. Dan sesiapa yang melawan pastor yang dijanjikan, ya kita tahu imannya tidak benar, bukan? Dan semua ini akan ditunjukkan pada akhir zaman ini. Dan orang-orang di dunia menggunakan kekuasaan duniawi untuk menganiaya saya. Walaupun badan saya akan menjadi debu-debu, bagaimana saya boleh mengkhianati firman Tuhan? Lihat surat kabar pada masa sekarang. Adakah saya berbohong tentang perkara ini? Tetapi keputusannya, Tuhan akan menghakimi mereka. Dan ada yang telah dilanggar kereta api, ada yang telah dan semua, walaupun mereka telah melihat semua ini, mereka cuba untuk membunuh. Dan mereka cuba membunuh pastor yang dijanjikan, dan akhirnya mereka yang telah meninggal. Sekarang di dalam Wahyu pasal 6 mengatakan tentang meterai yang dibuka satu persatu, bukan? Dan di dalam Wahyu pasal 9 mengatakan tentang 6 sangkakala yang telah dibunyikan. Mengatakan bahwa satu sangkakala yang akan dibunyikan di dalam Wahyu pasal 11 ayat 15 dan mengatakan bahwa kerajaan duniawi akan menjadi milik Tuhan. Adakah Anda faham? Kerajaan duniawi akan menjadi milik kerajaan Tuhan pada masa sangkakala ketujuh dibunyikan. Jadi apakah bunyi sangkakala ketujuh ini? Kita boleh lihat di dalam 1 Korintus pasal 15 ayat 51 hingga 52. Dia mengatakan bahwa, dengar, saya akan katakan satu misteri kepada Anda, dan juga firman tersebut mengatakan tentang misteri sangkakala yang terakhir, di mana apabila ianya berlaku, tubuh akan bertukar. Tubuh yang boleh dibinasakan akan bertukar jadi tubuh yang tidak boleh dibinasakan. Ini adalah kekuasaan sangkakala yang terakhir, bukan? Kerajaan duniawi akan menjadi milik kerajaan Tuhan. Bukankah ini kemenangan Tuhan yang sangat besar? Ini adalah masa untuk menukar kerajaan duniawi menjadi kerajaan Tuhan. Saya pasti bahwa Anda semua tahu bahwa buku Wahyu akan digenapi. Tuhan akan menguasai dunia ini semula. Surga akan datang, Tuhan akan datang ke dunia ini. Bukankah ini benar? Dan keputusannya sangat terang, bukan? Tetapi adakah Anda mempunyai hati untuk percaya dan mematuhi apa yang dikatakan di dalam Wahyu?
Adakah Anda fikir, okey sekiranya Anda tidak tahu tentang ini? Para pastor, tolong fikir tentang ini. Saya telah memakan buku tentang syurga dan saya telah melihat bagaimana wahyu telah digenapi. Dan juga saya telah dihantar oleh Yesus untuk bersaksi kepada gereja-gereja. Namun, semasa firman telah disaksikan dengan betul di hadapan mereka, namun mereka tidak dapat menerimanya. Di dalam Wahyu pasal 2 dan 3, kita tidak harus menyangkal Tuhan. Saya pasti bahwa Anda tahu mengapa kita tidak boleh berlaku sedemikian. Tidak kira Anda ni sesiapa pun, tetapi sekiranya Anda mengubah maksud firman Tuhan, Anda tidak boleh mengambil bahagian di dalam kerajaan syurga. Ini adalah sesuatu yang harus saya katakan. Dan kita tahu bahwa, kita memegang satu gereja. Seorang pastor memegang satu gereja. Tetapi pastor seharusnya memberikan firman yang betul berdasarkan Alkitab dan juga menjalankan kehidupan beriman sebetulnya berdasarkan Alkitab, berdasarkan firman Tuhan, berdasarkan firman di dalam Alkitab. Kita harus mematuhi firman Tuhan. Bukankah kita harus masuk ke dalam kerajaan syurga dan juga hidup selama-lamanya? Dan sehingga hari ini, mungkin kita tidak tahu bagaimana buku Wahyu digenapi. Tetapi sekarang ianya lain. Sekarang kita mempunyai ketetapan kerana saya telah melihat semua perkara yang telah digenapi di dalam buku Wahyu. Jadi, kerana saya telah menyaksikan semua yang digenapi di dalam Wahyu, jadi tidak ada alasan untuk saya untuk berbohong. Tidak ada alasan saya untuk tidak bersaksi tentang semua ini kepada banyak orang di luar sana. Wahyu pasal 22 ayat 16 mengatakan bahawa seseorang yang melihat semua yang di dalam Wahyu harus menyaksikan semua ini kepada gereja-gereja. Bukankah saya harus melakukannya kerana saya telah menyaksikan semuanya? Oleh kerana itu, saya sangat takut kepada Tuhan dan saya melakukan kewajipan ini. Dan di dalam Wahyu pasal 12 ayat 11 mengatakan bahawa terdapat mereka yang telah mengatasi kumpulan naga dengan menggunakan darah anak domba dan juga firman kesaksian. Dan mereka ini telah bertarung dengan binatang berkepala 7 dan bertanduk 10. Dan juga bagaimana mereka melawan binatang ini, yaitu dengan menggunakan darah anak domba dan juga firman kesaksian. Dan kita tahu bahawa kemenangan akan menjadi milik mereka, dia yang menang. Dan orang yang mengatasi di dalam Wahyu pasal 12 akan menerima keberkatan daripada Tuhan seperti yang dijanjikan berkat-berkat di dalam dan dikatakan di dalam Wahyu pasal 2 dan 3. Dan terdapat seorang perempuan yang melahirkan anak lelaki. Anak lelaki ini adalah gembala yang dilahirkan seorang perempuan. Dan kita tahu adalah benih adalah firman Tuhan seperti di dalam Lukas pasal 8 ayat 11. Dan kita tahu bahawa gembala dia perumpamaan perempuan maksudnya adalah seorang gembala. Dan seorang perempuan adalah sebenarnya satu ibarat. Dan perempuan yang dikatakan di dalam Alkitab ianya bukan perempuan yang sebenar, perempuan fizikal, tetapi ianya adalah ibarat yang bermaksud seorang gembala. Sekiranya seseorang dikalahkan oleh setan,
mereka tidak dapat menerima berkat yang dikatakan di dalam Wahyu pasal 2 hingga 3. Orang yang menang di dalam Wahyu pasal 15, mereka akan digunakan sebagai Tuhan menjadi mangkuk untuk mencurahkan kemurkaan Tuhan ke atas Babel dan juga pengkhianat. Ya, ini adalah kesnya. Dan di dalam Wahyu pasal 16, mangkuk ini telah dituang ke atas pengkhianat dan juga pemusnah. Dan kekuasaan itu diberikan kerana kami telah melawan dan mengatasi. Kerana kami telah melawan dan mengatasi, jadi kekuasaan ini telah diberikan kepada kami. Hak ini telah diberikan kepada kami. Kerana kami telah mengatasi. Dan di dalam Wahyu pasal 15 ayat 5 mengatakan bahawa terdapat kemah suci, bait suci di dalam kemah kesaksian. Dan ini adalah tempat di mana orang yang mengatasi berkumpul. Dan mereka ini telah melihat semua perkara wahyu, penggenapan wahyu, dan mereka menyaksikan tentang ini. Dan mereka ini adalah berasal dari bait suci di dalam kemah kesaksian. Ianya dikatakan sebagai bait suci di dalam kemah kesaksian kerana mereka yang telah menyaksikan penggenapan wahyu yang dikatakan di dalam buku wahyu. Inilah nama tempat tersebut. Jadi bilakah bait suci di dalam kemah kesaksian ini akan muncul? Jadi sekiranya Anda bertanya tentang ini, bagaimanakah Anda menjawabnya? Tolong fikirkan tentang ini. Kemudian, mereka harus datang kepada Dia yang mengatasi, bukan? Kerana mereka berkumpul di hadapan lautan hablur, yaitu di hadapan takhta Tuhan. Dan ianya telah direkodkan bahawa banyak bangsa yang akan datang ke tempat ini kerana Tuhan berada di sana. Dan kemudian banyak orang percaya di dunia harus mendengar tentang ini. Bukankah kita tahu kemana kita harus datang, kemana kita harus menyembah Tuhan? Ianya seharusnya di mana Tuhan berada, bukan? Tuhan berada di bait suci di dalam kemah kesaksian. Dan perkara ini akan muncul selepas Dia yang mengatasi muncul, kerana Dia yang telah melawan kumpulan naga dan mengatasi kumpulan naga. Dan Dia yang telah tahu tentang semua penggenapan dan realiti di dalam buku Wahyu. Adakah Anda faham? Mereka adalah orang-orang yang tahu tentang semua penggenapan di dalam Wahyu. Mereka tahu tentang perkara-perkara di dalam Wahyu, situasi di dalam Wahyu, dan juga entiti dan juga realiti di dalam Wahyu. Saya tahu semua peristiwa di dalam Wahyu, saya tahu semuanya. Jadi, wahai sekalian semua, bukankah Anda harus tahu tentang semua ini? Kita tidak boleh menjadi hipokrit dan mengatakan, saya percaya Tuhan. Tetapi kita tidak faham firman Tuhan. Saya sangat sedih. Jadi, saya ingin melakukan perkara ini dengan bersaksi kepada semua Anda di sini. Jadi 144,000 yang berada di Gunung Sion di dalam Wahyu pasal 14 dan juga 144,000 yang di Materai di dalam Wahyu pasal 7. Lagu baru, nyanyian baru yang mereka nyanyikan adalah tentang buku Wahyu, yaitu bunyi khotbah di dalam Wahyu. Ianya adalah nyanyian baru yang Anda harus dengar. Bukankah penting untuk kita belajar nyanyian baru ini? Bermaksud, ini adalah nyanyian baru yang kita harus lakukan. Dan juga ini adalah perjanjian baru yang kita harus pegang, harus kita belajar. Kita tahu bahawa buku Wahyu adalah nyanyian baru. Dan juga dikatakan bahawa 144,000 ini adalah buah-buah Tuhan yang pertama. Dan mereka ini adalah lahir dari benih Tuhan yang telah
yang telah ditanam seperti yang dikatakan di dalam Alkitab. Wahai semua, saya ingin merayu kepada semua, sekiranya Anda ingin tahu tentang Alkitab dan pergi ke syurga, Anda harus datang kepada saya dan juga bertanya kepada saya tentang apa sahaja yang ingin Anda tanyakan. Adakah Anda faham tentang ini? Itu adalah sebabnya mengapa saya katakan bahwa tidak ada yang terlebih, tidak ada yang terkurang tentang kesaksian yang saya berikan. Kerana firman wahyu sepatutnya tidak boleh ditambah ataupun digugurkan. Sekiranya Anda tahu tentang fakta ini, jangan menjadi seorang pastor seperti pastor yang di masa lalu. Bukankah penting untuk kita tahu tentang kebenaran? Saya harap Anda betul-betul ikhlas ingin tahu tentang kebenaran. Saya bersaksi tentang firman ini untuk melakukan kewajipan saya. Anda suka ataupun tidak? Bukankah penting untuk saya lakukan kewajipan ini walaupun Anda suka ataupun tidak? Dan kita tahu bahwa syurga baru, bumi baru yang akan digenapi dan akan datang, dan 144,000 akan bersama dengan kerajaan Tuhan. Dan kita tahu bahwa kerajaan syurga adalah kerajaan milik Tuhan, dan kita harus tahu bahwa kemanakah Tuhan akan datang, kepada siapakah Tuhan akan datang. Dan ini adalah kerana mengapa saya ingin mengatakan tentang fakta ini kepada Anda. Apa yang saya boleh lakukan sekiranya saya menjadi lemah dan semuanya hilang? Jadi pada masa yang saya berpeluang untuk berkata-kata ini, saya berkata kepada diri saya bahwa saya harus bersaksi tentang ini seperti apa yang saya lakukan pada hari ini. Sekiranya apa yang saya lakukan salah, tolong beritahu saya. Adakah Anda faham? Sekiranya seseorang menambah ataupun menggugurkan perkataan wahyu, tidak ada yang dapat pergi ke syurga. Ini bukannya perkataan saya, ini adalah perkataan Tuhan, firman Tuhan. Jadi, seseorang tidak harus menambah ataupun menggugurkan perkataan wahyu. Kerana sekiranya seseorang berbuat demikian, dia adalah seorang pembohong. Dan kita harus bertobat sekiranya kita menambah ataupun menggugurkan perkataan daripada Alkitab. Anda mungkin membenci saya, tetapi saya hanya mengatakan apa yang harus saya katakan. Mari kita jangan membenci antara satu sama lain. Mari kita jangan menganiaya antara satu sama lain. Hanya ada satu Tuhan, ada satu Yesus, dan ada satu Alkitab. Mengapa kita harus melawan antara sesama? Mengapa kita harus bergaduh antara sesama? Mari kita aman bersama-sama. Kita tidak ada alasan untuk berpisah di dalam satu sama lain. Kita harus bersama-sama di dalam Yesus, bersama-sama di dalam Tuhan. We are one. Terima kasih. Saya berharap semua orang menerima pandangan dan kemurahan hari ini. Melalui firman ini, mari sekali lagi kita berikan tepukan gemuruh kepada pengurusi yang telah memberikan firman yang memberikan cahaya dan kehidupan. Kita memberikan doa kesyukuran kepada Tuhan kerana membenarkan kita masa ini untuk memahami Alkitab. Allah Bapa, kami benar-benar berterima kasih. Terima kasih kerana membenarkan kami masa yang sangat istimewa ini untuk mendengar tentang kesaksian wahyu yang sangat penting di seluruh dunia. Kami percaya bahawa kesaksian yang kami terima pada hari ini adalah harapan Tuhan dan syurga dan yang harus diterima dan dipercayai oleh semua orang percaya pada masa ini. Tolong pimpin roh-roh orang yang menyertai seminar pada hari ini dan biarkan mereka
genapi dengan firman ini dan mempunyai harapan terhadap syurga. Kami percaya, semua orang percaya di seluruh dunia adalah satu dalam kamu dan juga dalam firman dan juga kebenaran. Tolong bantu kami menjadi satu untuk mempunyai pandangan harapan yang kepada satu. Dan biarkan kami bersama-sama bersatu dan bukan hanya berpecah belah. Dan supaya kami menjadi satu untuk menggenapi kehendak-Mu bersama. Dan kami doakan dalam nama Yesus yang merupakan penyelamat kami. Amin. Dengan firman tentang rahasia kerajaan surga melalui pengurusi Limanhi, melalui penggenapan wahyu. Kandungan seminar hari ini adalah sebagian daripada pendidikan di dalam Zion Center, iaitu di dalam Gereja Yesus. Ia terbagi kepada 3 kos, iaitu permulaan, pertengahan dan advance. Saya berharap anda mendengarnya di dalam YouTube dan anda boleh berkembang secara rohani dengan pesat. Jika anda mempunyai soalan tentang seminar hari ini, tentang sinconji Gereja Yesus ataupun doktrin kami, tolong hubungi nombor-nombor yang anda lihat di skrin anda. Kami akan memimpin anda dengan teliti. Sekarang, dengan doa Bapa kami, kita akan menutupi seminar kita hari ini bertajuk Penggenapan Wahyu yang telah saya saksikan. Mari kita berdoa. Allah Bapa, sucilah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, terlaksanalah kehendak-Mu di bumi sebagaimana di syurga. Berikan kami makanan kami hari ini, ampunkanlah kesalahan kami, sebagaimana kami mengampuni orang yang bersalah terhadap kami. Janganlah biarkan kami tergoda, tapi ampunkanlah kesalahan kami sebagaimana kami mengampuni mereka yang Karena Engkaulah yang punya kerajaan, kekuasaan, dan keselamatan selama-lamanya. Amin. Terima kasih kerana bersama dengan kami hari ini.